bonda di dapur saya yang pertama dulu saya masak memang dekat sini. Kat luar dapur kayu tu dapur baru sebenarnya. Okey, hari ni bonda nak kongsikan ialah masak mi udon, mi Jepun. Ya. Yeah? Okey, mula-mula sekali kita buka mi Jepun. Kemudian biasanya kalau saya beli daripada supermarket ke, saya akan basuh dulu. Ini. Okey. Lepas tu Ani, tolong basuh Ani. Okey, ni basuh. Kemudian kita ada bahan lain iaitu cili hijau. Kita buang bijinya, ambil isinya. Saya ada fish cake. Ini menu ni tak ada siapa-siapa, saya kira-kira sendiri je. Bawang merah, bawang putih untuk menumis. Okey. Pertama sekali ini ya, wajib ada. Kemudian bonda ada ayam kampung dihiris. Anduk, tolong Amin duk. Kemudian bonda nak tumbukkan cili api dulu. Okey. Tumbuk ini dulu ya. Ini. Okey. Kemudian kan fish cake ni kita potong memanjang biar nampak cantik. Bawang ni tak payah dah pakai. Kemudian cili hijau ni kita buang biji, kita tumbuk kasar-kasar. Mesti ada cendawan. Tak kisah cendawan besar ke, sebab cendawan ni banyak sangat khasiat untuk anti-cancer sebenarnya. Tapi dalam pantang tak elok makan, boleh bentan. Selama 6 bulan wanita lepas disalin tak elok makan cendawan. Okey, ini tauge kasar. Dan ini bahan bumbunya, rencahnya. Mesti ada garam, garam bukit lah saya lah. Sedikit perasa, ini wajib ada pati ayam. Setiap masakan bonda yang berkonsepkan ayam, bonda akan letak pati ayam. Sebab kita tadi ada rencah ayam kan. Kemudian bonda ada sos tiram. Okey, pertama sekali kita masukkan ayam dulu. Bukan bawang dulu ya. Kita gorengkan ayam. Alah, kualit bonda ni ha. Okey, goreng ayam dulu. Tak berapa panas lagi kuali. Sepatutnya dah panas. Nanti dah mula garing kan, baru kita letak bawang goreng. Sambil masak ni, dah mula separuh garing. Kita letak bawang merah, kita letak bawang putih. Lepas tu kita letak cili api. Cili api, kita tak letak cili render, cili kering pun, cili api. Agak garing sikit supaya bijinya tu tak rasa mahu cili api. Kemudian kita letak fish cake. Kita letak cili hijau yang ditumbuk kasar-kasar tanpa bijinya. Sos tiram. Tak ada kicap ya, sebab saya suka warna hijau cili tu cantik. Okay. Kemudian bonda letakkan pati ayam untuk 2 bungkus mi udon. Mi udon ni rasa dia macam tepung beras, dia kenyal-kenyal. Nak kata laksa tak laksa, nak kata mi tak mi, tapi agaknya dia buat, dia buat daripada beras Jepun. Beras Jepun ni sebenarnya agak tinggi juga, itu tak boleh lihat. Tapi jangan makan banyak lah. Okey, saya letakkan sedikit air. Lepas tu bonda letak, jangan banyak sangat air. Lepas tu bonda letakkan cendawan. Cendawan sudah masak lama sikit. Sebenarnya masak ni dia sangat banyak menggunakan bahan sayuran dan juga lauk pauk. Jadi ini sesuai untuk kita dengan family kita. Waktu petang, makan malam dan sangat menyelerakan. Bonda jamin resipi yang bonda ajar ni sangat-sangat sedap. Sebab bonda yang reka, bonda tahu rasanya macam mana. Sebab tu macam buat herba ke, masak ke, hias rumah ke, tanam pokok ke, design rumah ke, saya sangat cerewet sebab saya suka buat. Saya suka benda tu. Jadi orang kata kehalusan ni tu saya dapat rasa. Kalau apa benda yang kurang, apa benda nak tambah, gitulah. Sedap muda, ya Allah. Sedap. Nampak tak warna hijau, ada warna brown dan dia sedikit berkilat.
Kemudian saya nak rangup kacang apa togi kasar, kacang soya kacang soya tapi togi kasar. Kemudian saya letak dia. Ini yang menyukkan dia crispy. Kemudian kita letakkan garam. Bagi anda yang tak masak Ajinomoto boleh letak gula ya. Tapi janganlah letak banyak. Saya tak suka masak ada gula. Tapi terpulanglah anda yang masak sendiri, anda tahu macam mana nak buat. Baru letak mi udon. Lambatlah boleh cakap. Haa, mi udon letak. Bonda kalau kacau ni, bonda suka masak dengan 2 sendok kayu. Sebab dia akan jadi rata. Kenapa sendok kayu? Sebab bonda tak nak periuk ni calar. Kita tengok dalam. Mi tu sudah hampir masak. Warna dia akan jadi warna brown. Kalau nak lembut sikit, kena lebihkan air. Dan biar sekejap. Rasa dia sangat-sangat sedap. Masakan yang bonda buat ni memang tak ada dekat hotel, tak ada dekat gerai. Pergi dekat pasar raya cari mi udon ataupun mi Jepun pelan-pelan, sebab selalunya pekerja pun tak tahu apa itu mi udon. Sangat sedap. Masakan bonda dah hampir siap dan alhamdulillah setakat ini perkongsian bonda panjang video hari ini. Harap boleh upload dan jangan jemur dengan bonda. Minta maaf salah silap. Assalamualaikum.